Assalamualaikum. Hi guys, apa kabar korang? Terima kasih sebab sudah klik video ni dan jangan lupa tekan tombol subscribe. Kembali lagi bersama saya AA berbagi info dan kisah menarik. Oh, sebelum tu jangan lupa tekan tombol subscribe dan loncengnya juga. Korang mesti familiar kan dengan kisah-kisah Pak Pandi. Alah, cerita yang kalau buat sesuatu hal tu mestilah last sekali merugikan diri sendiri. Kisah kali ni lebih kurang macam tu juga. Kiranya buat kerja, buat satu hal tu dah cantik dah plan. Dah memang menjadi sangat dah. Tapi lah last sekali eh balik makan diri sendiri pula. Okey, kisah kali ni sebenarnya adalah kisah tiga perompak yang cuba lari daripada ditangkap pihak polis Malaysia tapi last-last sekali terperangkap dekat pusat tentera di Singapura. Macam mana tu? Dah sedia? Jom kita mula Sebelum tonton video ni Saya nak tanya korang Korang dah dapatkan ke Produk Ismi Misa Kudap? So untuk produk Ismi Misa Kudap ni Diorang ada 3 kudap-kudapan Jadi diorang ada Dry Vegetable Dry Fruit Dan juga Salted Egg Fish Skin So untuk Salted Egg Fish Skin ni harganya RM15 Dan lagi dua produk diorang ni harganya RM13 sahaja Jadi untuk dapatkan produk ni senang je Korang pergi ke ruang description dekat bawah Saya dah tinggalkan link Shopee dekat bawah Korang klik je dekat situ So jangan lupa untuk dapatkan produk Ismi Mr. Kudap Sambil-sambil layan cerita ni tap eh, uh, Mr. Kudap Tap-tap Okey, kita memang sedia maklumlah kan. Kalau negara Singapura tu dia memang negara tu memang kecil compare dengan Malaysia ni. Tapi memang tak ada lah. Memang Singapura ni sangat-sangat terkenal dengan kemajuan yang dia ada. Tambah-tambah lagi kalau nak comparekan dekat Asia ni kan. Katanya Singapura ni tersenarai dalam kuasa ketenteraan yang terhebat dekat Asia Tenggara. Jadi kalau ketenteraannya tu hebat memang akan disanjung tinggilah ataupun akan dipandang tinggilah dengan negara-negara lain. Lepas tu kan ada yang cakap diorang ni ada angkatan bersenjata manusia yang paling efektif dekat dunia. So macam mana tu? Dah tu popular sampai macam gitu pun negara diorang tak adalah macam selalu leka dah popular kan pasal leka tak. Diorang tetap juga macam memperkuatkan ketenteraan negara diorang. Saya rasa mana-mana negara pun sama je macam tu. Jadi mungkin juga sebab negara dia ni macam kecil je kan. So macam tak naklah kena tindas dengan negara lain nanti. Sebab itulah diorang sendiri pun macam kena selalu kuatkan ketenteraan diorang tu jadi ceritanya tentera Singapura ni sebenarnya pernah sama-sama menjejaki perompak yang lari daripada Malaysia ke Singapura. Kisah ni jadi pada tahun 2004 dan benda ni sebenarnya berlaku dekat Johor. Masa tu ada tiga orang perompak yang bawa dua pucuk pistol dan juga satu senapang patah. Salah seorang daripada diorang tu rakyat Malaysia dan dua lagi adalah rakyat Indonesia. Masa tu memang diorang dah plan dah. Memang diorang akan pergi merompak. Dan diorang pun nampak ada seorang ahli perniagaan dekat sebuah pasar dekat sedili kota tinggi Johor. Masa tu ahli perniagaan tu baru je jalan untuk masuk ke dalam kereta. Dia buka kereta untuk masuk Terus datang 3 orang tadi Untuk merompak dia Dan masa tu dia orang macam besalah Dah ada pistol kan Apalagi acukan pistol dekat pelatih ahli perniagaan tu Dah tu dia pun berjaya lah merompak orang tu Tapi sebenarnya Rompakan dia masa tu Dia orang hanya dapat dalam RM600 je Alang-alang nak merompak Takkanlah RM600 je dah cukup kan Memang tak cukup lah So dia pun plan lah Dia buat plan baru Untuk pergi merompak orang lain pula Masa tu dia pergi langgarnya Boot yang orang bawa pelancong tu Dah tu dia pergi merompak orang-orang yang ada atas bot tu Dan hasil rompakan dia orang tu Dia orang dapatlah kumpul dalam RM10,000 macam tu Okeylah lah kan Kiranya banyak lah daripada RM600 ringgit tadi Kira macam agak berbaloi lah nak merompak Daripada dah mempertaruhkan semuanya Tapi sekali dapat RM600 je Mana cukup dah rapat RM10,000 tadi akhirnya macam cukup lah kan so diorang pun buat plan lah dia buat plan nak pergi lari ke Batam Indonesia jadi boat yang diorang bawa tu sebenarnya boat yang dicuri boat yang dirampas dan masa tu memang pihak polis ni dah dapat laporan dah yang mengatakan ada sebuah boat pelancongan ni dirompak jadi pihak polis ni pun teruslah pergi kejar dia orang tu masa dalam proses kejar mengejar tu dia pun macam perasan lah kan ada polis yang kejar dia so dia pun lari tak jadi pergi Batam mungkin sebab kalau nak pergi Batam tu jauh lagi kan so dia pun pusing ke arah Singapura dan korang tahulah kalau Singapura ni kan sepanjang Singapura dengan dengan Johor ni memang banyak sangat pulau-pulau yang kecil masa dia ubah laluan ke arah Singapura tu dia ternampak ada satu pulau yang memang penuh dengan pokok hijau-hijau macam tu kan sebab dekat perairan macam Singapura dengan Johor ni banyak jugalah pulau-pulau yang ada pokok sikit je macam lebih kepada batu macam tu kan jadi pulau yang dia nampak masa tu memang penuh dengan pokok hijau-hijau, ha, bolehlah jadi tempat persembunyian dia orang tu, so lepas dia orang dah aim dah, nak pergi menyorok dekat pulau tu, dia orang terus straight ke pulau tu, dan parking boatnya macam gitu je, lepas tu dia orang turun daripada boat tu, pergi menyorok dalam semak-semak, kononnya dia orang nak menyorok lah dulu kejap kan, lepas tu dah macam line clear sikit, polis pun dah tak ada mana dah, ha, bolehlah dia pergi ambil balik boat tu, dan lari ke Batam, agaknya masa tu dia orang asal nampak darat je kot, nampak macam line clear sikit untuk menyorok, dah boleh. Masa tu sebenarnya dia pergi menyorok dekat Pulau Tekong tau. Pulau Tekong, Singapura. Dan masa menyorok tu pun dia orang macam berpecah tau. Dia orang tak adalah pergi menyorok 3 orang dekat situ je 3 orang. Tak. Tapi dia orang berpecah tau. Engkau pergilah cari tempat kau menyorok. Aku pergi cari lubuk aku kan. Tau, macam tu. Kiranya dia orang punya plan ni dah cantik dah. Tapi dia orang tak tahu sebenarnya Pulau Tekong tu adalah kem tentera utama Singapura masa tu. Katanya dekat situlah orang Singapura ni akan melatih rekrut NS dia orang. Kalau kita lebih kepada macam khidmat negara macam tu lah. Okay, kalau ada rakyat Singapura yang menonton video ni, betulkan saya kalau saya silap. Okay? Dan kes ni jadi pada tahun 2004 tau. Sebenarnya masa pihak polis Malaysia tu duduk cari tiga orang perompak ni, mereka dah bagi notis awal-awal dah dekat pihak polis Singapura. Diorang bagitahulah yang ada tiga orang perompak yang lari ke arah Singapura. So memang masa tu pihak polis Singapura ni sendiri dah bersedia dah, dah get ready dah nak pergi cari tiga orang perompak ni. Katanya 400 orang anggota tentera SAF turun tangan. Tak cukup dengan tu, 300 orang anggota polis turun tangan juga. Yelah, dia orang dah berkawat, dah berlatih lama dah. Time ni lah masanya nak berjuang, nak turun padang kan kiranya latihan yang diorang buat masa tu tak adalah sia-sia dan mungkin diorang sendiri pun ambil peluang ni untuk latih tentera diorang dah tu diorang pergi bawa 12 anjing pengesan dan juga 2 biji helikopter duk pusing dan juga duk round-round sekitar Singapura tu dan juga sekitar pulau-pulau yang ada berdekatan tu lah tak cukup dengan tu tau diorang buat satu kumpulan khas untuk cari 3 orang perompak ni dan satu kumpulan khas tu memang akan gunakan alatan canggih diorang akan gunakan kepakaran diorang untuk pergi cari tiga perompak tadi. Memang kata operasi mencari tu diorang buat secara besar-besaran. Tak mana lagi kau nak menyorok perompak wey. Sebenarnya jurulatih khidmat negara diorang yang ada dekat Pulau Tekong tadi, dia pun dimaklumkan juga dengan hal ni. Ila mungkin sebab diorang tu pun duduk dekat satu pulau kan dan perompak tu sendiri pun lari menggunakan jalan laut. Jadi, mana-mana pulau yang ada sekitar situ semuanya berkemungkinan masa tu. Katanya, masa diorang buat latihan tu dia orang macam terpaksa stop kejap So orang pun macam sama-sama join untuk mencari sekitar kawasan pulau tu Kot-kot ada 3 orang perompak ni menyorok dekat pulau tu Dan pulau ni sebenarnya dia tak besar mana pun Luasnya tu lebih kurang 24.43km persegi Jadi kalau ikutkan sejarah sebenarnya pulau tu dulu ada penduduk dia Dan penduduknya tu lebih kurang dalam 5,000 orang Katanya zaman dulu pulau ni dia jadi tempat berniaga tau Antara pulau Ubin yang ada dekat Singapura dengan Johor. Jadi pulau tu sendiri sebenarnya macam jadi satu pasar lah kan? Untuk menghubungkan daerah sana dengan daerah sini macam tu kan. Tapi tu zaman dulu-dululah. Dan pada tahun 1987, semua penduduk yang ada dekat pulau tu dipindahkan. Lepas tu barulah pihak pemerintah Singapura ni jadikan pulau tu sebagai kem latihan tentera dia orang. Katanya Pulau Tekong ni 90% daripada pulau tu semuanya hu Je dan juga paya-paya kalau paya-paya tu maksudnya banyak lah kehati je lah pengguna BM pun sorry maaf jadi Pulau tu sendiri ni memang sesuai sangat lah Kalau nak buat camp tentera kan Untuk dia orang berlatih Sebab memang hutan Jadi sebab semuanya hutan tadi Memang dia orang ni pun Geng-geng latihan kemat negara tadi pun Memang ambil masa jugalah Untuk cari tiga perompak tadi Tapi masa tu dia orang macam tak confirm lagi Betul ke tak ada kat pulau ni kan Katanya pada hari yang dia orang buat operasi mencari tu Harinya hujan Petang tu hujan Dan masa tu memang mencabar sangat lah Dia orang nak mencari tiga orang perompak tadi Dan cekal lah dia orang ni Sebab tak putus asa tau segenap hutan tu dijelajahnya dicari juga dekat mana lah tiga perempuan yang menyorok katanya siang malam tak berhenti dia orang mencari yelah kalau malam kan dia orang boleh guna apa google night vision tu kan yang kalau tengok sebelah malam tu dia nampak macam kali hijau tapi kita boleh nampak lah ada benda-benda bergerak ke apa kan dan masa tu angkatan tentera Singapura ni SAF dia orang habiskan masa selama tiga hari untuk cari perompak tadi pengawal pantai tu pun ambil bahagian juga ambil peranan juga untuk ronda-ronda sekitar pantai untuk cari kot-kot lah ada tiga perompak ni macam nak melarikan diri ke arah air ke macam tu kan dan sebenarnya memang tak ada jalan lain dah kalau dia orang nak larikan diri daripada tempat tu memang dia orang kena guna jalan laut sekali lagi sebab datang pun daripada laut dan itu semua pulau dikelilingi laut bukannya ada jambatan yang dia orang boleh menyorok-menyorok nak pergi panjat bawah jambatan tu ke apa memang kena pergi cari balik lah bot dia yang tadi tu untuk lari daripada situ kan jadi hari ketiga tu lepas dah dua hari dah menyorok senyap je macam tak ada apa-apa kan hari ketiga tu ada dua orang daripada perompak ni keluar daripada tempat menyuruh diorang orang tu agaknya tak tahan sangat lah kot lapar ke apa kan so dia orang pun macam intai kanan intai kiri tengok macam lain clear je terus dia orang pergi ke arah pantai untuk ambil balik boat yang dia orang parking tiga hari lepas agaknya dia orang sendiri pun macam tak tahu yang tempat tu adalah tempat tentera sebenarnya kan sebab tu lah dia orang main macam berani je nak keluar kononnya dah selamat dah ni dah boleh lari dah daripada situ dan kebetulan pula ada kontijen Gorka yang buat rondaan masa tu. Ya Allah memang jadi hal betul lah. Yelah memang diorang ni tengah cari dia. Lepas tu sekali tengok ada depan mata. Apalagi terus diorang pergi kejar dua orang tu dan tangkap diorang tapi logiknya kalau dia ada letak bot dekat situ dan orang pun cari merata-rata ni dengan helikopter lagi takkanlah helikopter tu tak nampak ada sebiji bot yang asing yang parking dekat perairan diorang kan so memang sah-sahlah pihak tentera ataupun pihak polis Singapura tu memang tahu ada orang asing yang datang dekat perairan diorang so memang tak mungkin tak mungkin sangat-sangat bot tu akan ada lagi kat situ tapi itulah mungkin diorang memang memang tak tahu langsung atau mungkin diorang hanya macam bertawakal je lah. Kalau kena tangkap, tangkap lah. Daripada kelaparan masa tu kan. So, mana pergi seorang lagi perompak? Kan ada tiga orang tadi. Yang seorang lagi sebenarnya, Nuh masih lagi bersembunyi tak nak keluar dia takut kena tangkap agaknya mungkin dalam kes ni ah kalau kau nak keluar kau keluar je lah dulu nanti kalau dah line clear ah baru aku keluar macam tu kan kiranya dia pun sama-sama menyorok tu sama-sama dulu dah lepas ke belum kawan-kawannya ni kalau dah lepas nanti ah barulah dia pergi agaknya yang menyorok tu ketua geng dia orang pun mungkin juga kan jadi pihak polis pihak tentera ni dia orang ingatkan tunggu punya tunggu keluar lah last, last kali kan yang seorang lagi tu tapi tak tau tak keluar sampai ke sudah last last kali tentera ni pergi cari dia dalam semak tu dan pihak tentera ni jumpa dia tengah menyorok lagi dalam semak tadi dia orang ni bertahan hidup selama 3 hari tu katanya dengan minum air hujan dan juga dengan makan kelapa je so last kali semua perompak tu ditangkap dan juga diadili the And so daripada cerita ni kita nampak lah memang Malaysia dengan Singapura ni selalu tolong menolong berganding bahu kerjasama kalau benda tu yang melibatkan dua buah negara. So last sekali pesan saya jangan jadi perompak dan Jangan lari ke Singapura Takut nanti tersalah masuk camp askar tu lah So saya rasa cerita korang pun dah dengar Dan terima kasih sebab korang dah dengar sampai ke saat ni Maaf kalau ada yang terkurang daripada saya Dan maaf juga kalau saya ada yang menyentuh sensitiviti setengah individu Dan last sekali marilah sama-sama kita motivasikan diri kita Untuk jadi orang yang lebih baik lagi Macam saya cakap tadi Jangan nak jadi perompak Nanti tersalah masuk kandang harimau nanti Wow macam tu kan so, Saya rasa sampai di sini dulu untuk video kali ni Kalau korang suka video ni Jangan lupa tekan tombol like Comment, share dan juga subscribe Jumpa lagi di next video Bye-bye Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye